Jadi yang merah ni kita kena sambungkan dengan wiring api direct. Maknanya bila kita off switch pun masih ada current. Jadi kita perlukan test lamp. Kita check kat wire ni. Paling mudah kita ambil pada bahagian sini, sebab meter pun kita nak pasang pada bahagian atas. Okey, sini api direct. Jadi saya telah sambungkan satu wire ni dengan satu fuse. Satu fuse dan terus masuk ke wire merah. Okey. Dan wire kuning dan putih ini kita kena cari yang bila kita on switch baru dia ada current. Macam ni. Kita check kat sini, kemudian kita onkan switch. Kita check untuk confirmkan dia. Masa kita offkan switch ni, current akan tak ada. Okey. Maknanya itu kita boleh sambungkan dengan wire kuning dan wire putih. Wire kuning dan wire putih ni wire lighting dia, wire lighting dengan wire ignition dia. Tapi untuk wire merah ni kita perlu sambungkan kepada wire direct. Sebab apa? Untuk kita simpan memori dia. Maknanya kalau kita set temperature ni, dia ada banyak mode. Maknanya kita tak perlu set banyak kali lah. Maknanya dia akan auto save terus. Lepas tu kita kena sambungkan wire merah ni ke wire direct. Kat sini saya dah sambungkan dengan satu fuse kat sini untuk keselamatan. Kalau berlaku apa-apa shorting, dia akan cut fuse ni lah.